berjaya mengekalkan barisan pemain utama musim lalu di samping penyertaan 6 muka baru termasuk 2 pemain Perak, Brandon Gunn dan Nur Hakim Hassan, selain seorang lagi pemain berdarah kacukan, Nicholas Wirat. Jelas sasaran tinggi mahu dicapai skuad Red Giants di bawah kenalan jurulatih B. Satinaden layak ke saingan peringkat Asia pada tahun 2021. Memang itu target yang realistik. Ya. Dengan adanya pemain-pemain yang boleh katakan ada kaliber, sasaran tu memang tepat. Ha. So saya sebagai jurulatih, saya kena cabaran ni. So ini satu sasaran yang realistik. FAS hari ini mengadakan majlis memperkenalkan barisan pemain yang akan beraksi dalam saingan Liga Super bagi musim 2020. Selain 6 pemain baru, Selangor turut mengekalkan 4 pemain importnya iaitu Rufino Segovia, Ifedayi Olusegun, Sandro Da Silva dan Taylor Regan. Pada majlis pengenalan pagi tadi yang dihadiri Presiden FAS, Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah, kesemua pemain turut mengenakan jersey edisi khas pasukan berwarna hitam dengan hanya 2,000 unit dijual kepada peminat. Untuk rekod, Selangor menamatkan kempen Liga Super musim 2019 di tempat ketiga di belakang juara Liga Johor Darul Ta'zim, JDT dan Pahang.